kamera kita. Ah, oh, saya tinggi. Tak nak blok ke Felda. Tu dia. Mana tu keluar ni? Insya-Allah. Ambil satu. Macam mana perasaan ni tuan ni? Semangat. Semangat eh? Semangat. Alright. Insya-Allah. Kalau kubu bangkit. Ah, Allah. Allah. Sekejap bang, sekejap. Ambil. Kalau kita, ambil. Kalau ada pencah dia, ada penyokong ada. Cukup ada belakang ni. Pantas ni. Pantas situ, biar. Thank you. Macam okay. Tentang, ya.